Tuan-tuan dan sekalian, nama saya Profesor Dr. Kamor Zaman bin Yusof dan bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan semua, ini jurnal kami. Pada hari ini, kita baru saja selesai mengadakan program kurban yang telah bermula pada hari Isnin dan Selasa. Saya bagi pihak Cinta Syria Malaysia, Cinta Gaza Malaysia dan My Aqsa Defenders mengucap banyak terima kasih kepada semua yang terlibat. Pertama ialah para peserta kurban. Yang kedua, para pembantu yang banyak membantu secara langsung ataupun tidak langsung. Yang ketiga, kita dapati ada beberapa kelompok yang walaupun mereka tidak berkorban, bersama-sama menyertai program kurban, tetapi mereka telah banyak membantu menyebarkan maklumat, share dan like di dalam Facebook, IG dan juga beberapa social media yang lain. Alhamdulillah, hasil daripada kerja kuat yang dilakukan oleh ahli jawatankuasa kurban yang disertai oleh 3 NGO yang saya sebut tadi telah berjaya berkongsi sejumlah besar kurban kepada masyarakat yang tinggal di Sri Lanka. Kami menganggap ini sebagai sebahagian daripada amanah. Alhamdulillah, kita dapat selesaikan dengan baik. Kemungkinan terdapat kelemahan di sana sini. Memohon permohonan maaf di atas kekurangan dan kelemahan itu. InsyaAllah kita akan baiki daripada semasa ke semasa. Tidak lupa juga kami ucapkan berbanyak terima kasih jazakumullah khairan kathira kepada rakan kongsi kami di sini, iaitu Sarandip Foundation, merupakan sebuah NGO yang sangat terkenal di seluruh Sri Lanka kerana kerja-kerja kebajikan yang telah mereka lakukan. Jangan lupa, tahun hadapan kita akan teruskan program ini, di mana tunggu siaran lanjut daripada pihak CSM, CGM dan juga My Aqsa Defenders. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.